أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعلى أم الدنيا والدين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Qala rabbi sirah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdata min lisani yaqqahu qawli. Amma ba'du fala hawla wa la quwata illa billahi al-alihi al-azim. Amin. Yang dikasihi tuan-tuan imam, ahli jatang kuasa surau yang berbahagia, pengurusi surau, tuan-tuan guru, ibu-ibu, bapa-bapa, muslimin, muslimat yang dikasihi lagi dirahmati Allah. Alhamdulillah pada pagi ini dengan izin Allah taala kita dapat dipertemukan dalam pengajian ataupun kuliah khas subuh kita. Mudah-mudahan Allah menerima ya solat kita dan uh, menerima segala amal ibadah kita. Alhamdulillah kita bersyukur kerana Allah memberi peluang untuk kita uh, meneruskan lagi amal soleh kita dengan kita dapat berada dalam majlis ilmu pada pagi ini. <tuh> dan insya-Allah untuk pagi ini saya ingin uh, mengambil ya satu surah dalam Al-Quran dalam surah Al-Imran ayat yang ke-31 uh, yang mana dalam ayat ini Allah Ta'ala berfirman A'udzubillahi minasyaitanirajim Qul uh, in kuntum tuhibbun Allah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum zunubakum wallahu ghafurur rahim Kul katakanlah. In jika kuntum. Kamu. Tuhibbuna. Menyintai. Allah. Allah. Fattabi'uni. Maka ikutilah aku. Yuhbib. Kumullah. Nascaya Allah menyintai kamu. Wa yaghfir lakum. Dan dia mengampuni. Lakum bagi kamu zunubakum dan dosa-dosamu. Wallahu dan Allah ghafurun rahim. Maha pengampun lagi maha penyayang. <coughs> Sadaqallahul azim surah Ali Imran ayat 31. Uh, Sila jemaah yang dirahmati Allah. Uh, dalam ayat ni, pertamanya Allah Ta'ala beritahu kepada kita. Kul katakanlah wahai Muhammad. Jika benar kamu mengasihi Allah. Uh, ya. Jika benar kamu menyintai Allah maka fattabiuni ikutlah aku jadi di sini Allah Taala nak beritahu kepada kita kalaulah kita mengatakan kita nak Allah cinta pada kita, Allah sayang pada kita, Allah redha dengan kita, maka Allah perintah apa? Ikut aku. Ikut aku ni maknanya fattabiuni ah ha, ikut Ya, ini yang kita nak insya-Allah kita nak kongsi pagi ini mengenai tentang kalimah fattabiuni. Kalimah fattabiuni ni dalam bahasa Arab disebut fi'il amar perintah. Ikut aku. Allah perintah kita supaya ikut aku. Bila sebut ikut Allah bermakna ikut Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. ya, ikut Nabi. Itu kalau kita nak Allah cinta pada kita. Dan kalau kita ikut Nabi, ikut Rasulullah, ikut perintah Allah, apa yang kita dapat? Wa lakum. Nasjaya Allah akan mengampuni kamu. Allah ampunkan kita. Ya, dosa-dosa kita dan Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Baik. Jadi sidang jemaah yang Allah, uh, kalimah fattabiuni ini uh, ada satu doa ya dan doa ini mungkin pernah kita dengar imam baca apa uh, dalam doa itu yang dimohon? Allahumma rzuqna mutaba'atan nabi. Ya. Awalan, wa akhiran, wa zahiran, wa batinan, wa kawlan, wa fi'lan, wa ibadatan, wa amalan saliha. Ada empat. Dalam doa itu kita minta empat. Lapan. Ada lapan. Apa yang kita minta? Yang kita aminkan. Ya. Masalahnya kita tak faham apa yang imam baca. Jadi amin pun tak melekat dalam minda dan hati kita. Ya. Jadi kalau kita faham maksud doa itu apa dia? Allahumma rzuqna. Ya Allah berikanlah kepada kami rezeki. Kita minta Allah beri kita rezeki. Rezeki apa? Ya, Mutaba'atan. Mutaba'atan maknanya berikanlah kami kepada kami rezeki. Mutaba'atan maknanya supaya kami dapat ikut Nabi. Iaitu Nabi Muhammad SAW. Ha, ya berikanlah kami rezeki supaya kami dapat ikut nabi ikut apa ya awalan permulaan wa akhiran hingga pengakhiran kita mula hingga kita meninggal zahiran wa batinan yang zahir anggota zahir dan juga batinan apa yang ada dalam hati kita supaya kita ikut nabi ya wa qawlan wa fi'lan perkataan dan perbuatan kita kemudian apa lagi kita minta supaya Allah berikan kita rezeki supaya kita ikut nabi Wa ibadatan. Dan ibadah kita. Ya. Wa amalan salihan dan amal salih. Ada berapa? Ada lapan yang kita minta supaya Allah beri kita rezeki supaya kita dapat ikut Nabi. Kenapa? Kerana kita nak Allah cinta pada kita. Ha, sebab Allah kata kalau kamu nak aku cinta kamu ikut Nabi. Ikut aku kata Allah. Baik. Yang saya nak ambil pada pagi ini satu saja. Himah. Dia ada lapan. Kita ambil satu saja. Ya. Yang ni yang kita nak lihat. Apakah kita buat ikut tak Nabi? Kalau kita nak Allah cinta, ikut. Satu tu ialah wa ibadatan. Ibadah. Ha, ya? Kita ambil perkataan doa wa ibadatan. Wa ibadah. Bila sebut ibadah ni, dia ada empat. Ibadah khususnya ada empat. Pertama, solat. Yang kedua, puasa. Yang ketiga, zakat. Yang, kelima, yang keempat, haji. Jadi, ibadah yang khususnya ada empat. Salat, puasa, lagi apa? Zakat, haji. Baik. Dalam empat ni ibadah ni, salat dia ada dua, salat wajib, salat sunat. Puasa ada wajib, ada sunat. Zakat ada wajib, ada sedekah sunat. Haji ada wajib, ada umrah sunat. Okay. Baik. Jadi dalam empat ni mana tunggak ibadah? Tunggak dia mana? Tiangnya mana? solat. ah itu tiang dia. Kalau tiang tu roboh, puasa habis, zakat kita habis. Ya. Apa lagi? Haji kita pun habis. Maknanya Allah tak nak pandang semua tu. Yang perkara yang paling utama dalam ibadah ini solat. Ini paling utama. Ini tiang dia. As-salatu imanuddin. Tiang dia tu dah dia. Baik. Uh, dalam bab solat ya dalam bab Penama ikut Nabi ini sebenarnya dalam semua sudut lah. Buat akidah, buat ibadah, buat semua ya. Nak kita sebut. Baik. Jadi apa yang saya nak kongsi pada pagi ini tentang solat. Ha, saya nak khusus tentang solat. Kenapa? Kerana kita mahu ataupun tidak. Kita baru solat subuh. Nanti kita solat zuhur. Nanti solat asar. Solat maghrib. Isyak. Kita buat lima waktu yang fardu. Itu belum yang sunat. Ya. Jadi dalam ibadah solat ini apa yang kita nak lihat di sini, beberapa perkataan itibak. Saya nak ambil perkataan itibak itu. Itibak ni maknanya dalam bahasa kita ikut Nabi. Ha, ya. Itibak maknanya ikut Nabi. Ya, ikut Nabi Muhammad SAW. Baik. Jadi ada beberapa perkataan itibak dalam bak solat yang disandarkan sebagai dalil ya dalam kita nak supaya solat kita itu Allah cinta. Allah sayang. Allah kasih. Kalau kita tak buat seperti mana yang Nabi buat, makna di situ kita tidak akan dapat cinta Allah. Ha, ya? Jika kita tak buat seperti mana apa yang Nabi buat. Dalam keadaan kita tidak uzur, dalam keadaan kita tidak sakit, dalam keadaan kita jahil, tidak tahu. Ha, maka pentingnya ilmu dalam ibadah kita. Pertama, cuman, yang kita nak lihat, yang saya nak ambil dalam kitab kita ni ya, ialah uh, rokok dalam solat. Kita ambil perkara itibak. Kita ambil rokok dulu. Kita tak membincang daripada awal. Saya nak ambil perkara itibak dalam kitab ni. Saya bandukan kitab murnilah. Ha, saya ambil kitab ni. Ya. Rokok yang sempurna ialah meluruskan belakang dengan tengkuk sehingga menjadi seperti sekeping papan yang lurus kerana ittiba. Ha, nampak perkataan ittiba. Rokok yang sempurna, rokok yang sempurna ini maknanya rokok yang dikatakan ikut Nabi tadi. Yang sempurna. Ha? Uh, seperti sekeping papan yang lurus. Ha, macam ni. Seperti sekeping papan. Lurus. Ni tengkuk kita dengan belakang kita lurus. Ya? Kerana apa? Kerana itibak itiba nah, ha, itu masuk di situ. Sekiranya seseorang tidak melakukannya, tiba-tiba kita solat ketika rokok macam ni. Kalau macam ni lurus ke tidak? Kepala lebih tinggi dari badan, ataupun ke bawah, kepala lebih rendah dari belakang. Maka hukumnya makruh. Ha, hukumnya makruh. Jadi makruh ni, himah. Apa yang kita faham maksud makruh? Makruh ni kalau kita buat tak dapat pahala. Ya. Kalau kita buat tak dapat pahala. Ya. Allah terima tapi tak ada pahala lah. Itu makna makruh. Dan bahasa mudahnya makruh ni sesuatu perbuatan yang Allah tak suka. Allah benci. Ha, kan makruh ni benda itu halal tetapi dibenci. Allah tak suka. Bila Allah tak suka, macam mana kita nak dapat Qul ing kuntum tuhibunallah fattabiuni yuhibbukumullah. Kita nak Allah cinta pada kita. Tiba-tiba dalam solat kita buat perbuatan amalan yang Allah tak cinta. Ha, ni ni yang dimaksudkan. Okey baik. Dia dalam solat ni saya kena tunjuk baru nampak. Betul ya? Eh? Baik, saya nak tunjuk yang sunat itibak dan yang makruh supaya kita lebih jelas dan nampak. Ada anak-anak muda ke sini? Tak ada ya? Tidak boleh. Tunjuk kat depan. Okey. Baik. Jadi, uh, ada. Kalau ada, abang boleh? Boleh? Ah, uh, dia kena tu. <laughs> Kalau saya buat, saya susah nak tunjuk. Okey, tak abang ya? Boleh ya? pahala besar ni. Okey, baik. Okey, cuba merokok. Merokok dulu. Okey, baik. Baik. Apa? Dia seperti sekeping papan, nampak lurus. Cuma tengkuk ni sikit lagi. Ah, ha, macam ni. Ha Ini dikatakan ittiba. Ini dikatakan ittiba bagi orang yang yang mampu. Kalau sakit pinggang dia tak mampu tu mengikut kadar kemampuan. Ha, ini disebutkan ittiba. Yang kedua, mana itibak? Tengok jari. Ha. Ha, jari ni tak tak sempurna, tak sempurna ya. Ha. yang sempurna jari tapak tangan letak dekat dekat lutut, jari ke bawah. Ah ha, semua ke bawah. Lurus ke bawah. Ah ha, ni macam ni tak boleh. Ini pun sama ke bawah. Ah ha, ni ke bawah. Bukan macam ni. Kalau macam ni jarinya ke hulu ke kanan, dia ke bawah. Ah ha, ni. Ini sifat jari jadi ini dipanggil itiba. Okey bang, alhamdulillah. Terima kasih banyak. <laughs> itu je. <laughs> Kenapa ya? Ha, itu itiba. Yang yang makruh macam ni. Ke bawah. Ha, yang ni makruh. Kenapa pertama tapak tangan dia dah pegang ni. Tulang kering kat betis ni satu. Kedua, keting ya. Kemudian dia punya kepala dah dongak ke bawah. Kita tanya kenapa sampai sujudnya ke bawah. Dia kata nak cepat masuk surga. Ha? <laughs> nak cepat masuk surga, kena solat ke bawah. Itu ajaran ya? sesat namanya. Yang Nabi ajar ialah begini. Seperti tadi. Ha, lurus. Ha? Ha, tegak begitu. Ha, kalau macam ni pun, makroh. Ha, macam ni. Maknanya ni kepala dah dongak ke atas. Makna di situ perbuatan solat kita tadi tidak itiba. Ha, jadi ni yang kita nak lihat. Solat kita menepati tak uh, sunnah tadi. Ha, jadi nak tahu tu memang tak ada lain lah. Kena belajar, kena ada ilmu. Dia tak boleh ikut-ikut tak boleh. Ha, itu yang pertama. Okay, baik. Kemudian ha, kita nak ambil perkataan itiba aja di sini. <tuh> baik. Yang kedua, yang kedua, <coughs> uh, turun dari sujud. Ha, ya. Turun dari sujud. Baik, kita baca dalam kitab kita dulu. Meletakkan kedua lututnya, ini tertib ketika turun dari sujud. Ini tertib. Tertib ni maknanya ikut turutannya, ya, susunannya nak, nak dapatkan itibak. Melet, pertama, meletakkan lututnya. Kemudian, dua tapak tangannya. Ha, nampak? Letak lutut dulu. Kemudian, dua tapak tangan. Kerana itibak. Aduh ha, dia. Kerana itibak. Bukan kerana Tuan Guru Tok Seh tak. Itibak. Bila itibak, abilah Itulah hujah yang paling kuat. Ikut Nabi seperti yang diriwayatkan oleh Abu Daud dan lain-lain Al-Tirmizi menghukumnya sebagai hadis hasan. Kemudian setelah letak dua lutut, dua tangan, kemudian meletakkan dahi dan hidung. letakkan dahi dan hidung dalam keadaan terdedah kerana ittiba. Ha, ada ittiba di situ kan? Kerana ittiba seperti mana yang diriwayatkan oleh Abu Daud. Oleh Abu Daud. jadi maksudnya tertib untuk dapatkan sunnah itu mula daripada lutut, dua tangan dan dahi dan hidung serentak. Dahi dengan hidung serentak dan hidung ini sunatnya tanpa menggunakan ataupun di terdedah kecuali dalam keadaan keadaan seperti covid ataupun kita batuk kita pakai penutup tu kan yang mas tu maka yang tu maka ia tidak Uh, dihukumkan sebagai makruh kerana ada sebab ya uh, ada sesuatu yang memberi mudarat pada kita kita pun pakai eh, tak apa dia yang masuk yang sengaja tanpa ada uzur lah uh, baik sekiranya sekiranya dia menyalahi tertib menyalahi tertib tersebut seperti dia turun tangan dulu tanpa uzur ha, uh, Ini tanpa uzur ya ha, uh, kalau orang sakit uzur lain jangan bimbanglah Ataupun turun dahi dulu. Ha, tak ada orang buat. Ya. Peliklah tu turun dahi dulu. Tersungkur lah ya. Ha, cuma nak cerita. Contohnya turun tanpa tertib. Atau hanya memadai dengan dahi sahaja. Tanpa menyentuh hidung. Ha, dahi je. Hidung tak sentuh. Maka hukumnya adalah makroh. Ha, hukumnya makroh. Hal ini dinaskan di dalam kitab Al-Um. Ha, dalam kitab Al-Um. Ya. Masak. Imam Ash-Shafi'i. Okay, baik. Uh, amalinya. Uh, ini dia katakan itibak ni yang kita nak Allah cinta pada kita. Kul in kuntum tuhibbun fattabi'uni. Kalau kamu nak aku cinta pada kamu, kata Allah, ikut aku. Ikut Rasulullah. Dalam solat, uh, kita ambil ibadah. ibadah. Okay. Sunat. ni sunat. Bukan wajib ya. paham faham di situ. Tertibnya ialah pertama, turun ketika sujud. Lutut. Dua lutut dulu. Allah. Lutut dulu. Ini sunat. Kemudian, dua tapak tangan. Dua tapak tangan. Kemudian, dahi dan hidung serentak. Allah. Serentak. Ha, itu dia. Dahi dengan hidung serentak. Ha, barulah yang dinamakan itibak. Ha, ini sunat turun sedemikian. Kalau kita turun macam ni. Tanpa tanpa uzur lah, tanpa sakit. Tapi kalau Ustaz, saya tak boleh Ustaz. Kalau saya nak turun, mesti Allah tangan dulu. Sakit, tutut. Ah ha, kan? Yang ni dimaafkan. Jangan bimbang. Ya? Orang yang uh, diberikan ruksah. Ruksah ni keringanan tiga. Tiga keadaan. Pertama, pertama apa dia? Sakit. Dia sakit. Sakit lutut kan. Memang dia tak boleh lutut dululah. Memang kena tangan. Maka kalau dia turun tangan dulu tanpa lutut, maka ia dapat juga pahala sunnah. Sebab dia ada keuzuran. Dia sakit. Yang kedua, dia uzur. Dia tak mampu. Yang ketiga, sukar. Nah, sukar. Sukar ni macam mana contoh? Sukar ni maknanya sesuatu tempat yang kita tak boleh buat. Contohnya sembahyang dekat atas kapal terbang boleh ke nak turun sujud? Ya tak boleh. Ha, kena sujud macam ni. Sebab sukar. Ya? Ha, ya? Bukan wak sukar lah. Sukar ni uh, memang susah. Tak boleh tempat keadaan sedemikian. Sama juga kalau solat berjamaah ramai-ramai. Contoh macam ni. Kita nak dapat sunat duduk tawaruk ketika tahiyat akhir. Betul ya? Sunat duduk tawaruk. Sunat tu. Ya? Itibak. Ha, contohnya macam ni. Ni duduk yang ni namanya iftiras ya ini duduk ketika antara dua sujud duduk selepas tahiyat awal tetapi dalam tahiyat akhir sunat macam ni namanya nama duduk ni tawarruk namanya bukan namanya duduk tahiyat akhir nama duduk tu tiba-tiba jemaah terlalu rapat rapat ramai rapat bila rapat nak duduk macam ni kita badan besar dia tak boleh kalau duduk macam ni kita duduklah kaki kawan sebelah. Dah masuk sukar tak? Ya, sukar. Jadi, kalau dah duduk kaki sebelah, agak-agak kawan sebelah tu boleh masuk salat tak? Menahan sakit kan? Kita tak, oh, nak dapatkan sunnah tu tak kira lah. Ha, dah tak jadi sunnah dah dari situ. Maka dalam keadaan sukar, duduklah. Seperti mana apa yang kita mampu. Ha, iftiras walaupun duduk tahi akhir. Sebab keadaan sukar tadi. Jadi, keadaan tiga tu, ruksah itu, ya, dia tidak perlu memenuhi syarat. Kerana kita ada sakit, uzur dan sukar. Tiga tu. Jadi ini nak cerita orang yang bukan dia tak mampu, dia tak tahu. Dia tak tahu kerana tak ada ilmu. Dia ikut-ikut. Ha, ini yang kita nak nak apa? Nak faham di situ. Sebab dulu mungkin mungkinlah nak, uh, ya, dulu guru-guru kita mengajar bab solat secara umum. Tidak membimbing kita nak turun sujud, sunat, mana dulu? Mungkin tak pernah kita dengar. Guru kita tak pernah membimbing sedemikian. Cuma sujud, ya sujud. Sebab tu macam-macam kita tengok. Ada orang, Allah. Ha, dia turun tangan dulu. Nampak tak? Sebab apa? Sebab, kalau tanya kenapa tangan dulu, dia kata memang dari dulu, memang dah macam tu lah Ustaz. Ha, kan? Dari dulu, saya belajar, memang macam tu. Ha. Tak pernah pun guru saya bagi tahu, sunat dua lutut dulu, dua tangan dulu, dahi hidung serentak tak pernah. Jadi ini yang kita nak betulkan. Bermakna kita nak itibar itu, nak Allah cinta pada kita, sunahnya ialah seperti mana kita sebut tadi. Ini bagi yang mampu. Faham ya? Jadi, bila kita nak sujud, tertib. Tertib ni turutannya. Allah. Ha, lutut dulu. Kemudian tangan, kemudian dahi dan hidung secara serentak. Nah, itu baru disebut itiba. Okay. Dua dah. Yang ketiga kita nak sebut perkara itiba aja tentang wajib sunat tu itu kena ada masa yang panjang ya. Eh? Sebab pagi ini saya nak minta majemah ya? saya tak dapat lama kuliahnya. Mungkin dalam ini dah tujuh lima minit, tujuh paling lama tujuh sepuluh minit kot. Sebab lepas ni saya kena pergi ke Masjid Negeri. Ada program graduasi pelajar sekolah. Kafa Zon 2 daerah Petaling. Dan saya terlibat untuk memimpin Majlis Khatam Quran tahun 6. Tahun 6 peringkat daerah Petaling Zon 2. Jadi semua digabungkan. Dan saya diminta memimpin dan membaca doa lah untuk program lebih kurang dalam 700 pelajar ya. Jadi program ini, pagi ni lebih kurang pukul 7.45 Diawalkan Jadi saya pun baru dapat info dari pengurusi zon Minta saya hadir awal Jadi saya pun dah info pada ustaz tadi Ustaz apa nama tu? Hairul kan? Untuk uh, berhenti awal Jadi lebih kurang 5 minit lagi Saya terpaksa minta maaf Undur diri insyaAllah Cuma kita nak sebut itibak tadi ya Beberapa perkara yang boleh kita Jadikan sebagai uh, Sandaran Hukum untuk kita dapatkan cinta Allah tadi baik. Yang ketiga berkata itibak juga ialah uh, duduk antara dua sujud. Ah uh, duduk antara dua sujud. Baik. Duduk antara dua sujud. Uh, apa dia? Duduk antara dua sujud. Duduk iftiras. Ah uh, tu nama duduknya. Iaitu duduk di atas buku lali kaki kiri dan menegakkan kaki kanan kerana itibak. It ha, nampak? Seperti yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi, menurut beliau hadis berkenaan adalah hadis Hasan lagi sahih. Ha, ni. Ni duduk antara dua sujud. Kita nak, nak, nak sebut sifat duduk itu yang sunnah, yang sempurna. Ini bagi yang mampu. Okay. Apa dia? Duduk iftiras macam ni ini bagi orang yang mampu. Ketika kita duduk antara dua sujud, selepas sujud, pertama kaki kiri. Ini kaki kiri. Ha, ni kaki kiri dilintangkan dan punggung duduk di atas tu, buku lali. Ha, ni. ni sifat dia. Dan yang ketiga, menegakkan kaki tekanan. Ha, ni tegak. Ni namanya tegak. Dan jari-jari yang keempat, semua jari-jari mengandap kiblat. Semua menghadap kiblat. Maknanya kalau dari belakang nampak tak jadi, dia tak nampak. Ha, ini namanya duduk iftiras yang sempurna. Kalau macam ni namanya apa? Yang ni condong. Yang ni namanya condong. Ya. Kalau yang ni namanya leper. Ha, ini leper. Okey. Sekarang ni kalau kita lihat kebanyakan kita duduk iftiras, kakinya macam mana? condong dan lepe Betul tak? Ya? Eh? Yang nak macam ni tak semua orang mampu. Yang tegak macam ni. Tak semua orang mampu. Orang boleh buat. Ya? Ha, B maknanya sifat duduk iftirah yang sempurna yang macam ni. Bukan macam ni ramai yang macam ni pun ada. Ha, ini tak tahulah duduk apa namanya. <laughs> duduk di atas dua-dua. Apa ni ha? Dua-dua ha, kaki. Dan semua jari-jari membelakangkan kiblat. Ya. Okey, baik. Jadi sifat duduk ikhtiras tadi yang kita sebut yang sempurna yang saya sebut tadi adalah menegak tegak terus. Okey, sekarang soalnya ustaz saya tak mampu. Saya tak mampu. Sebab memang kalau saya buat kaki saya sakit. Jari saya sakit. Okey. Kita boleh terima alasan tak mampu sebab sakit. Persoalannya kenapa sekarang sakit? Sebab ha uh, <laughs> sebab gaut. Ya. Yeah. <laughs> betul. Sebab gaut. Sebab apa kan? Ada alasan. Baik. Soalnya bukan soal sakit tu. Soalnya kita tak tahu. Lupanya duduk ibtiraz yang semula kakinya tegak. Ah ha, tu soalnya. Sebab masa dulu waktu kita belajar kecil-kecil tak pernah ya. Eh? Tak pernah kita dibimbing ketika umur tujuh tahun. Nah, sebab tu Nabi kata bimbinglah anak kamu salat ketika umur tujuh, tujuh tahun. Nabi tak suruh bimbinglah anak kamu salat ketika umur 70 tahun. Tak. Tapi 7 tahun. Kalau bimbing umur 70 tahun, ya memang tak bolehlah nak tegak macam ni. Sebab dah keras kakinya. Soalnya bukan soal sakit tu. Sakit tu kan kemudian mendatang. Soalnya kita dari dulu memang dah macam ni condong. Ya, bila dah biasa condong sampai kesudahnya macam ni lah. Tiba-tiba pagi ni ustaz kata macam ni pula. Ah sudah. Memang tak boleh. Jadi kalau dah tak boleh, tak payahlah buat. Buat yang mana boleh. Cuma saya nak dedahkan di sudut ilmu. Ilmunya. Supaya kita faham. Kita tak boleh. Tak apa. Anak kita ada kan? Cucu kita ada kan? Siapa yang membimbing mereka? Kitalah atuk ni balik. Cuma duduk-duduk. Kita pun bagi tahu. Kena lurus. Tiba-tiba cucu kata, cuba atuk buat. Ah Sudah. Atuk tak boleh. Itu disebut itibak. Faham ya? Ha, ini bagi yang mam, yang mampu. Kalau tak mampu, tak apa. Ada satu lagi sih, Mah. Ini duduk. Baik, baik. Hukum. Okey, saya nak tanya. Kalau ada orang duduk antara dua sujud. ya Tiba-tiba bersila tanpa uzur. Okey. Bersila. Duduk sebelah kita semayang. Agak-agak lah. Solatnya sah ke tidak? Duduknya. Tak sah, ya? Sah tak? Tak sah. Sebab apa tak sah? Ha? Ah, sebab dia sihat, dia tak uzur. Betul? Tak tahu? <laughs> Okey, baik. Apatah lagi kalau menghunjur. Tak sakit, sehat, tiba-tiba hunjur kaki. Kurang ajar kan? Agak-agak lepas semayang kita bagi tahu, bang, tak sah ni semayang. Baik. Jawapan kita kata tak sah. Cuba tengok jawapan pada kitab. Ha, jadi bila kitab yang jawab, baru kita tahu. Okey, saya baca ya. Kitab. Duduk antara dua sudut. Tarak wajib. Yang pertama duduk. Duduk yang macam mana? Duduk walau apa cara sekalipun. Duduk walau apa cara sekalipun. Bermakna kalau bersila sah tak? Sah. Kalau hunjuk kaki sah tak? Sah, duduklah walau apa cara sekalipun. Maksa di segi hukum sah. Faham ya? Nak cerita hukum dulu. Yang duduk iftiras itu hukumnya wajib ke sunat? Sunat. Namanya iftiras itu sunat. Tetapi kalau sengaja tanpa uzur dia bersila di hujung kaki, dia apa ni tanpa sakit hukumnya makruh. Ah, makruh. Mana ya? Makruh ni tak ada nilai lah. Tak ada nilai apalah. Tak adalah nilai pahalanya di situ. Rugilah. Tak sempurna. Ha, di segi hukum, solatnya sah. Walaupun dia bersila, walaupun dia hunjuk kaki, tetapi hukumnya makruh. Kerana yang sunat duduk iftiras. Itu sunat. Ya? Ada satu lagi duduk. Ha, ini mungkin kita pernah lihat tapi tak tahu. Duduk ik'a namanya. Pernah dengar tak lah ik ik'a? Tak pernah ya? Ik'a ni mah. Ha, ini saya baca dalam kitab. Imam Al-Bawati meriwayatkan daripada Imam Asyafi'i bahawa beliau duduk di atas dua tumit. Dada kedua tapak kakinya berada di atas permukaan. Seperti yang telah dinyatakan bahawa duduk jenis ini jenis duduk ik'a yang hukumnya sunat. Tetapi duduk iftiras itu adalah lebih abdal daripadanya. Ik'a ni dia ada tiga keadaan. Pertama sunat, kedua makruh, ketiga haram. Okay, saya nak tunjuk. Ini kalau kita lihat, wah ada orang sembahyang macam ni. Tapi kita pun tak tahu jenis apa duduk eh. Ya? Sakit ke? Dia bukan sakit. Dia sengaja. Sengaja macam tu. Maka hukum ni tetap dapat sunat. Duduk di atas dua tumit. Ha, macam ni. Ni. Pernah nampak tak? Ada ya? Ha, ni sunat. Ha, duduk di sini macam ni. Maknanya kedua-dua dada kaki ni semua jari menghadap kiblat. Yang ni sunat. Tetapi yang abdal duduk macam ni. Yang ni yang paling abdal. Sempurna yang macam ni. Iftiras. Ni sunat. Ini bagi yang mampu ya. Yang kedua makroh. Ikat juga. Duduk di atas lantai. ah ha, macam ni. Haa macam ni hukumnya makroh. Dan kaki kanan dan kiri mendampingi. Ha. Ni hukumnya makroh. Kalau kita tak uzur. Kalau uzur sakit dia boleh macam ni. Tak makroh. Makroh ni kalau dia sengaja macam ni. Kerana apa? Kerana perbuatan duduk begini, perbuatan seperti bina binatang. Dan yang ketiga, haram. Ha, ini jangan dibuatlah. Me, me, apa, meninggikan kedutut, ha, macam ni. Tapak tangan buat macam ni. Rabi fili warhamni wajuni, macam ni. Ini seperti seekor anjing. Ha, ini hukumnya haram. Perbuatan begini. Tetapi di segi solat, hukumnya sah perbuatan ni yang haram. Salatnya sah. Bila sah, tapi tak ada nilai lah. Ha, itu yang Nabi kata berapa ramai orang salat, tapi dia hanya mendapat penat berdiri, tapi tak ada nilai pahala. Ha, jenis macam ni. Ha, macam ni. Ha, ni namanya ik'a ah yang, yang haram lah, yang dilarang. Kerana perbuatan begini menyerupai seperti bina binatang. Sebab itu dalam solat ni, kita jangan buat macam binatang. Sujud sama, jangan macam ni. Ni, Ha, ni. Ha, ada juga macam ni. Dia sunat angkat. Kalau perempuan rapat, rusuk, lelaki renggang. Jangan di di bawah. Tapi kalau sakit, tak apa. ya. Ha, itu lain. Okay. Ha, itu duduk. Kemudian jari kita. Ha, ini jari. Jari ini duduk iftiras. Tapak tangan letak dekat peha. Hujung jari selari dengan kepala lutut. Ha, ini. Dan semua jari lurus. Bukan macam ni. Bukan jarinya ke bawah lutut. Bukan macam ni. Soalnya bila kita letak jari ni, kita pun tak tahu jari kita sunat ni macam ni ke. Yang penting letak sudah. Betul tak? Macam-macam. Ha, ada yang macam ni. Ada yang pegang macam ni. Ha, tapi dia sakit lain. Dia memang kena tahan. Kalau tak dia berdebut jatuh. Ha, yang tu lain. Ha, dia macam ni. Jadi sunat macam ni. Tapi dah biasa macam ni. Tiba-tiba nak -tiba buat macam ni. Susah ya? Eh? Eh, susah. Ha, ini disebut itiba. Okay, ya. Tujuh suku dah lebih. Wallahu alam. Saya minta maaf. Banyak lagi kalau nak disebut. Tetapi saya mohon maaf banyak-banyak. Sebab ada tugasan hakiki sekolah yang saya terpaksa uh, memohon undur diri awal. Jadi kalau ada soal jawab, saya sebenarnya soalan ini lebih suka soal jawab. Tapi saya minta maaflah tak dapat kalau saya raikan nanti masanya panjang. Nanti kita ada masa yang lain kita buat contoh praktikal salat orang sakit pula ya atas kursi yang, tu pun kita buat khusus boleh insyaallah akan datanglah jika sekiranya saya ada masalah ya untuk ruang masa kita kita buat praktikal salat orang uzur macam mana ya salat yang ni supaya kita tahu itibak yang disebutkan tadi macam mana je itibak ni sebenarnya banyak perbuatan-perbuatan nak bangun dari sujud naik ke atas tangan macam mana semua tu ada diajar ya dalam kitab Mughni Al-Mutaj. Wallahu alam, mohon ampun dan maaf. Semoga Allah merahmati kita dan menerima amal kita. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Ya Allah wahai Tuhan kami, kami bersyukur pagi ini dapat dipertemukan ya Allah. Semoga ilmu yang kami perolehi pada pagi ini dapat kami manfaatkan terutama dalam kami menyempurnakan solat. Mudah-mudahan solat kami sempurna, solat kami diterima, segala amal ibadah kami yang lain diterima. Terimalah ya Allah segala doa dan amal kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillah rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.